Cendawan susu harimau terbukti menghalang penyakit, khususnya jangkitan virus dan menguatkan paru-paru. Justru, syarikat Lexcare mengeluarkan sejenis produk kesihatan iaitu Tiger Mushy C+. Produk berasaskan cendawan susu harimau dan vitamin C. Hasil kajian pasukan penyelidik dan universiti tempatan telah membuktikan bahawa kandungan bioaktif yang terdapat dalam cendawan susu harimau terbukti berkesan menguatkan paru-paru dan menghalang jangkitan virus serta memperbaiki kesihatan badan manusia. Cendawan susu harimau ialah sejenis cendawan yang amat kita perlukan pada musim pandemik ini, terutama untuk menghindarkan kesan buruk virus dan menewaskan gejala jangkitan serta dapat menguatkan paru-paru kita. Dan ia telah dibuktikan secara saintifik melalui kajian yang dijalankan oleh penyelidik-penyelidik dari universiti tempatan kita, sangat baik dan terbukti untuk menguatkan dan melindungi paru-paru kita dengan cara membersihkan paru-paru dan gantikan sel-sel baru paru-paru kita. Setakat ini, produk Tiger Mushy C+ Lexcare mendapat sambutan amat menggalakkan dengan menerima tempahan tertinggi sepanjang pandemik ini. Selain ini, Lexcare menyasarkan untuk menembusi pasaran Asia dan luar negara.